ini amin ya rabbal alamin. Qauluhu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Surah Ghafir ayat 60. Surah Ghafir juga dikenali sebagai surah mukmin. Ayat 60, firman Allah Ta'ala yang bermaksud dan Tuhan kami berfirman, ya, atau bukan Tuhan kamu, silap terjemahan. Rabbukum mana Tuhan kamu, dan Tuhan kamu telah berfirman, ud'uni, berdoalah kamu kepadaku, astajib lakum, ya. Allah Ta'ala nescaya akan perkenankan. Kamu berdoalah meminta kepadaku, ya, nescaya aku akan perkenankan doa kamu. Ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Berdoalah kamu kepada Tuhan kamu dalam keadaan merendahkan diri. Tadarru' makna kita jangan merasa besar, ya, makna kita merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tadarruan, ya, makna kita minta dengan hati yang rendah, ya, bukan rasa besar diri, ya, bukan rasa sombong. Kita menghina diri kita, tazallul, ya, tadarru' seumpama itu. Kita minta dalam keadaan kita rasa kita lemah. Kita berdoa dalam keadaan kita rasa kita ini perlu kepada Allah Ta'ala, ya, Allah Ta'ala tak perlu pada kita. Jadi kita minta. Wa khufyah, ya, khufyah ni ada beberapa tafsiran. Sebahagian makna khufyah itu adalah bersunyi-sunyi. Sebenarnya tuan-tuan, doa yang paling baik ni kita sembunyi-sembunyi seorang-seorang, orang lain tak tahu. Tengah-tengah malam kita bangun, orang lain tak tahu, kita bangun, kita solat, kita doa, kita minta. Ataupun khufyah juga dengan makna merendahkan suara. Merendahkan suara. Jadi macam mana tentang doa yang beramai-ramai yang biasa dibuat, ya, kalau di Masjidil Haram kan solat tarawih tu imam tu baca doa qunut kuat-kuat tu. Ya, jadi ayat ini bukan mengatakan tak boleh dengan suara yang kuat, tetapi afdaliyah dari segi afdaliyah, kalau kita minta untuk diri kita ni, kita minta pelan-pelan, suara yang rendah. Tapi kalau kita doa untuk ramai-ramai, untuk diaminkan oleh orang ramai, tak ada masalah. Tak ada dalil pun yang kata berdosa. Imam doa macam kita tadi, lepas solat dia nak doa, ya, dengan suara yang semua orang boleh dengar, semua orang boleh aminkan doa tu, tak ada masalah, ya. Tetapi ada pandangan-pandangan yang keras kata tak boleh doa kuat-kuat, ya. Bila kita kata tu Imam Masjidil Haram tu, Imam Mekah, Imam Madinah pun ada doa kuat, dia kata itu bukan contoh untuk diikut. Pula. Dia macam-macam perangai orang ni, tuan-tuan. Ustaz-ustaz pun macam-macam perangai. Jadi senang ceritanya tak apalah, mahal khilaf. Ini ruang untuk kita beza pendapat. Jadi orang awam tak ada masalah kalau imam berdoa dengan suara yang kuat, kita ramai-ramai amin. Kalau dia tak suka, dia tak payah amin. Dia doa untuk dia seorang-seorang. Tak ada masalah, tuan-tuan. Doa ni kita nak ikut imam pun tak apa, kita nak doa sendiri pun tak ada masalah. Jadi benda-benda macam ni tak payah bergaduh. Ya? Tadarruan wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang melampau batas. Nanti kita akan terangkan dalam hadis apa contoh-contoh doa yang melampau. Bukan masalah kuat suara tu, ya. Macam Imam Masjidil Haram kan, time Ramadan, biasa kunut tu panjang dengan suaranya yang kuat, ya. Bukan itu maksud melampau. Melampau ni kita akan tengok dalam hadis nanti. Okey, itu surah Al-A'raf ayat 55. Firman Allah Ta'ala yang berikutnya, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an.
Surah Al-Baqarah ayat 186. Dan apabila para hamba-Ku bertanya kepadaku tentang aku, maka jawablah bahawasanya aku adalah dekat. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada Nabi SAW, yang ayat Quran ni bagi tahu, kalau ada di kalangan hamba-hamba-Ku yang berdoa memohon kepada aku, sesungguhnya aku dekat. Kalau terlihat ayat-ayat seumpama ni dalam Quran, ya, yas'alunaka 'anil anfal, ya, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Wahai Muhammad, mereka tanya kepada engkau tentang harta rampasan perang. Wahai Muhammad, mereka tanya kepada engkau tentang hukum arak dan judi. Wahai Muhammad, mereka bertanya dengan engkau tentang bulan-bulan haram. Wahai Muhammad, mereka bertanya kepada engkau tentang ini. Biasanya ayat seperti ini dia ada, selepas pertanyaan itu dia ada perkataan qul. Qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u linnas. Mereka tanya kepada engkau wahai Muhammad tentang hukum arak dengan judi. Wahai Muhammad, jawab macam ni. Wahai Muhammad, kata macam ni. Ada perkataan qul. Ya, Muhammad jawab macam ni. Kan? Dalam ayat yang kita baca ni berkaitan dengan doa, tak ada qul. Wa iza sa'alaka ibadi anni, dia tak ada qul. Boleh juga kalau Allah Taala nak buat wa iza sa'alaka ibadi anni qul fa inni qarib. Tapi tak ada qul. Allah Taala cuma terus sambung fa inni qarib, nak menyatakan betapa dekatnya Allah Taala dengan kita, dengan hamba-hamba dia. Kalau kita minta, dia sentiasa dekat dengan kita. Kita saja yang banyak menjauhkan diri dengan Allah Taala. Ya, fa inni qarib, sesungguhnya aku dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku memperkenankan, aku mengabulkan permohonan, ya, orang yang berdoa bila mana dia berdoa. Jadi ayat ini menyatakan pada kita bahawa kita ni kena banyak berdoa. Kita kena banyak minta. Kena banyak minta. Jangan ada perasaan doa-doa kita disia-siakan Allah Ta'ala. Ya? Cumanya apa yang kita minta tu, Allah Ta'ala dengan sifatnya yang maha bijaksana, dia yang akan tentukan mana doa kita yang layak disegerakan atau dikemudiankan. Mana doa-doa kita yang layak diberi di dunia ataupun dia pergi ke akhirat. Ataupun doa yang kita minta tu kecil sangat, dia ganti dengan benda lain yang lebih besar. Jadi kita kena beriman, doa kita ni tak ada yang Allah Ta'ala sia-siakan. Kalau kita minta benda kecil, tuan-tuan, ya Allah bagilah aku rezeki yang banyak. Kita dalam doa kita ingat apa? Duit. Ya Allah murahkan aku rezeki. Kenapa tak dapat pun? Kita rasa tak dapat. Sebenarnya Allah bagi kita sihat. Sebenarnya Allah Ta'ala bagi kita kelapangan masa. Allah Ta'ala bagi kita anak-anak yang sihat, anak-anak yang cerdik contohnya. Semua tu rezeki dah tu. Orang lain tak dapat. Orang lain boleh jadi ada rezeki dari segi duit, tapi duit habis. Untuk apa? Masuk hospital, sakit. Masuk hospital banyak pakai duit, habis duit. Jadi orang ada duit, akhirnya habis dibelanjakan pada perkara-perkara macam tu. Sakitlah, kereta rosaklah, apa macam-macam, habis duit. Jadi kita duk ingat, kita minta, ya Allah murahkan rezeki aku, ya Allah bagi aku rezeki yang melimpah-limpah. Kita ingat Allah Ta'ala tak bagi. Rupanya Allah Ta'ala bagi dalam bentuk lain yang lebih baik daripada duit. Contoh, kita duk ingat rezeki tu hanya duit. Rupanya Allah bagi rezeki yang lain yang kita tak nampak atau kita tak rasa. Jadi begitu. Dalam bab berdoa ni, jangan ada rasa Allah Ta'ala tak ada bagi pun. Boleh jadi Allah Ta'ala tangguhkan di dunia, dia bagi di akhirat. Ini benda ni banyak kali saya sebut dalam kuliah-kuliah maghrib. Ya, semua sebelum ni lah kita banyak sebut perkara tu. Okey. Jadi ayat ni betul. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah Ta'ala pasti jawab, ya, permintaan daripada orang yang berdoa bila mana dia berdoa.
Itu surah Al-Baqarah ayat 186. Lihat pada ayat yang berikutnya, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Okey, ni surah ayat ni dalam surah Al-Hashr. Ayat sebelum ni cerita tentang sahabat, para sahabat, ya, Muhajirin dan Ansar. Lepas tu Allah sebut dalam ayat ni walladzina ja'u min ba'dihim, dan orang-orang yang datang selepas mereka. Mereka ni mana? Sahabat. Generasi selepas para sahabat, ya, tabi'in, tabi'in sampai zaman kita ni, asalkan kata nama orang beriman, masuklah ayat ni. Orang-orang yang datang selepas mereka, selepas generasi para sahabat, ya. Yaquluna, mereka berkata ataupun mereka berdoa, Rabbana ighfir lana, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, dan saudara-saudara kami yang lebih dulu beriman. Walaupun ayat ini berkaitan dengan para sahabat, mana orang yang beriman lepas zaman para sahabat, mereka akan doakan para sahabat ni diampunkan dosa. Maknanya orang hidup mendoakan orang mati, orang yang telah mati. Jadi ayat ini menjadi dalil kepada para ulama, kita boleh mendoakan orang yang dah mati walaupun kita tak pernah jumpa, kita tak pernah kenal, tak pernah jumpa, ya, tak ada hubungan darah, tak ada hubungan persaudaraan. Walaupun tuan-tuan biasa dengar setengah-setengah ustaz bila dia ulas hadis, ya, idza mata ibnu adam inqata'a minhu illa min salas. Bila mati anak Adam, terputus daripada dia amalan dia kecuali 3 perkara. Kan, 3 perkara. Sedekahun jariah, sedekah jariah, sedekah yang pahalanya berterusan. Lepas tu al-ilmu yantafi'u bih, ilmu yang diambil manfaat daripadanya, ilmu yang bermanfaat. Lepas tu waladun soleh yad'u lah, anak yang soleh yang mendoakan dia. Setengah-setengah mereka ni mengambil dalil itu dan dia faham dengan cara yang agak istilah saya apa, agak rigid lah. Maknanya yang boleh doakan orang mati ni anak. Tentu mungkin biasa dengar ustaz-ustaz ni tengah ni kata anak saja boleh doa mak ayah, jadi kita yang tak ada kena-mengena ni tak boleh. Tuan-tuan, itu bercanggah dengan dalil yang banyak. Antara dalil ni, kenapa Allah Ta'ala sebut dalam Quran, bahkan diajarkan kita lafaz Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kalau kita doa kepada orang yang dah mati, yang tak ada kena-mengena dengan kita, tak ada hubungan persaudaraan dengan kita, tak boleh. Kenapa Allah sebut ayat ni dalam Quran? Maknanya boleh doakan orang yang dah mati, walaupun kita bukan anak dia, kita bukan cucu dia, kita bukan saudara mara dia yang ada hubungan darah, boleh doa. Sebab ayat ni secara umumnya mendoakan orang yang lebih dulu beriman yang telah mati. Ya, para sahabat dah meninggal dunia. Generasi lepas tu, ulama-ulama lepas tu mendoakan mereka. Ya, seperti menyebut rahimahullah, radhiyallahu anhu. Itu doa tu. Sebut nama Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, ya, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakar As-Siddiq, radhiyallahu anhu. Sebut nama imam-imam, ulama-ulama, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i rahimahullah. Tu doa. Tu doa tu. Boleh. Bahkan Nabi SAW sendiri yang sebut dekat kubur, lepas mayat ditanam, ud'u li akhikum fa innahu yus'alul an. Doakanlah untuk saudara kamu yang dah mati ni, sesungguhnya dia sedang disoal sekarang dalam kubur. Malaikat tanya soalan kat dia. Doakan semoga dia boleh menjawab. Hadis sahih. Jadi maknanya mendoakan kepada orang yang mati ni boleh, bukan terhad anak-anak saja. Cuma kita kata dari segi afdal, dari segi yang tak ada hijab, ya, doa yang tak ada dinding ni, ya, anak-anak lebih afdal. Sebab tu kalau ada kematian, kita dulukan anak-anak tu yang jadi imam solat jenazah. Kan? Kita dulukan macam itulah. Okey.
Okey, doa ni Allah Ta'ala ajar, jadi kita boleh amalkan. Dan biasa pun kita imam-imam kita baca doa ni, kita amin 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 tu, mungkin kita tak perasan. Maksud doa ini ialah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan saudara-saudara kami yang lebih dahulu beriman daripada kami, sabaquna bil iman, ya. Wala taj'al fi qulubina, jangan jadikan dalam hati kami ni ada apa? Ghillal lil ladzina amanu, rasa dengki, rasa benci, dengki, bukan hasad. Maknanya bila sebut nama Umar bin Khattab, tak boleh pakai. Yang sebut Ali bin Abi Talib, ini bagus. Jangan ada macam tu. Golongan Syiah kalau sebut Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Abbas, itu Ahlul Bait. Sebut nama Umar bin Khattab, sebut nama Abu Bakar As-Siddiq, Aisyah, lebih teruk lagi, dia siap maki lagi, dia siap doa laknat lagi. Jadi itu bukan akidah yang diajarkan dalam Quran. Quran ajar kita doakan orang yang lebih dulu beriman daripada kita. Jangan ada perasaan benci, dengki dalam hati. Wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu, rasa dengki dan benci pada orang yang beriman, ya. Rabbana innaka raufur rahim, wahai Tuhan, Engkau lah Tuhan yang Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Okey, saya nak cuba tengok masa ni biar kena berhenti elok-elok azan. Itu surah Al-Hajj ayat 10. Kita lihat pula hadis. Lihat hadis. Imam Muslim meriwayatkan, ya, daripada Abu Darda radhiyallahu an, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, da'watul mar'il muslim li akhihi bi dhahril ghaib mustajabah, 'inda ra'sihi malakun muwakkal kullama da'a li akhihi bi khair qala al malak al muwakkal bihi al-muwakkal bihi amin walaka bimithlih, walaka bimithlih. Hadis riwayat Muslim, hadis sahih. Baik, kata Nabi SAW yang bermaksud, dan dia kata doa seorang Muslim untuk saudaranya. Maknanya kita ni tuan-tuan, kita ada kawan-kawan kita contohnya susah, sakit, kita doa dia, ya Allah sembuhkan penyakit dia, ya Allah murahkan rezekinya, ya Allah saudaraku ni dalam kesusahan, kau lapangkanlah urusan dia, kau berikanlah rezeki kepadanya. Zaman-zaman ni lah, zaman-zaman orang semua terjejas ekonomi dengan sebab COVID-19 ni. Kita pun ada kawan-kawan kita minta, dia tak minta tolong tapi kita tahu dia susah. Ya Allah murahkan rezeki kawanku ni, ya Allah ni jiran aku ni, ya, aku dapat bantunya sebut sedikit saja tapi tak cukup, ya Allah kau senangkan, kau mudahkan urusan dia, ya Allah kau lapangkan. Kita doa dalam keadaan bizahril ghaib, dalam keadaan ghaib, dalam keadaan dia tak tahu, ya. Kita sekarang ni dah terbiasa tuan-tuan doa di media sosial, kan. Dapat ada gambar kawan-kawan kita sakit, kita pun letak gambar dia, lepas tu kita pun letak doa di situ, kan. Atau WhatsApp pun ada WhatsApp, kan. Ni sahabat kita ni masuk hospital ni, lepas tu kita pun semua copy paste je doa dia tu, kan. Letak gambar, kan. Ataupun kadang buat gambar tangan je dan tu. Bukan salah tuan-tuan, tapi maknanya secara praktik pun kena doa jugalah. Serupa juga bila ada orang mati, kan. Bila ada orang mati, kita kat sini banyak pakai pendapat sedekahkan bacaan Quran sampai pahala di Malaysia, kan. Dan kita khususkan pula surah yang baca tu Al-Fatihah. Padahal kalau ikut pandangan Imam Ahmad bin Hanbal, apa-apa surah lah, apa-apa ayat Quran yang ni nak baca surah Qul Huwallah ke apa, kita nak sedekah pada si mati boleh. Tapi kita dah jadi adat, kita biasa sedekah Al-Fatihah, kan. Bila ada orang mati ke Al-Fatihah, tapi tak baca pun. Itu pun satu benda yang perlu diperbetulkan, ya. Jadi soal pahala tu sampai kita sampai khilaf. Yang penting kita baca Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau mereka yang berpandangan pahala tak sampai pun, kalau mereka pegang pandangan pahala tak sampai pun, paling kurang yang baca tu dapat pahala. Kan? Jadi dia bukan bid'ah hakikiyah, orang panggil bid'ah idhafiyah.
Mungkin dia bid'ah, tapi tak salah pun baca Fatihah, tak salah. Dan niatkan pahala tu pada si mati. Soal dia sampai pahala ke tak sampai, itu bukan kerja kita, bukan urusan kita, itu urusan Allah Ta'ala, ya. Memang ada perbahasan ulama, dua-dua ada hujah, yang kata pahala sampai tak sampai tak kisah. Cuma yang saya nak ceritanya, ya, kita kalau boleh doa ke apa ke, kita buat secara praktik juga, bukan hanya ada orang mati Al-Fatihah, ya, Al-Fatihah, tapi tak baca surah Fatihah pun. Ataupun bila ada orang mati, ya, kita cuma tampal stiker je dekat WhatsApp tu, kan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ataupun bila orang sakit ke, kita pun cari boleh gambar mana stiker yang gambar doa tu, okey, syafakallah, syafahullah, syafakallah wa afaka, syafakallah wal afiyah, ya, letak, semoga Allah sembuhkan, letak macam tu. Jadi eloknya kita dalam keadaan ghaib, dalam keadaan orang tak nampak, saudara kita pun tak tahu, ya, kita di belakang, maknanya kat rumah kita waktu malam ke, waktu yang tanpa pengetahuan saudara kita tu, kita doakan dia. Dan kata Nabi SAW, doa jenis ni, doa jenis yang kita buat senyap-senyap, sembunyi-sembunyi ni, ya, mustajabah inda ra'sihi malakun muwakkal. Orang yang selalu doakan saudaranya dalam keadaan saudaranya tak tahu, itu terjemahannya. Kita doakan saudara kita dalam keadaan dia tak tahu. Ada malaikat yang Allah Ta'ala wakilkan, ya, malakun muwakkal. Allah Ta'ala hantarkan malaikat yang diwakilkan setiap kali seseorang tu berdoa untuk saudaranya, malaikat itu akan berkata amin, amin. Tuan-tuan, kita rasa kita doa seorang-seorang je, rupanya Allah Ta'ala hantar malaikat aminkan doa kita. Ini hadis sahih, hadis riwayat Muslim, ya. Jadi malaikat tu dia amin, kita tak dengar lah, kan. Kalau dia dengar tu, kalau dia bunyi tu kan, kita pula takut. Ya Allah, sahabat aku sakit ni, ya Allah, tiba-tiba dia amin, apa dia ni. Jadi malaikat tu dia amin, kita tak dengar. Tapi malaikat itu diutuskan oleh Allah Ta'ala khusus untuk kita. Bila kita doa, malaikat itu aminkan. Syarat dia apa? Syaratnya ikhlas. Ya. Ya, tuan-tuan, kadang-kadang kita ada kawan-kawan kita yang kita sayang, kawan-kawan yang kita rapat, ya. Kita tahu dia ditimpa musibah, kita tahu dia sakit, kita tahu dia apa, kita doa seorang-seorang, ya Allah, kau mudahkanlah, kau sembuhkan penyakit sahabatku, ya Allah, kau kuatkanlah dia menghadapi ujian ni. Malaikat itu amin, amin, macam tu, ya. Terlihat hadis yang berikutnya. Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia kata, yustajabu li ahadikum ma lam yaj'al yaqul da'autu falam yustajab li. Ini dia. Ini bab adab, hadis riwayat Muslim, Bukhari dan Muslim. Dari segi adab ni, tuan-tuan, kita bila berdoa jangan putus asa. Tak kisah tuan-tuan nak doa sekali ke, dua kali ke, berulang kali ke, terpulang. Tapi jangan ada sampai satu peringkat kita kata aku dah minta dah, Allah tak bagi pun. Ni hadis ni cerita ni tentang tu, ya. Doa kata Nabi SAW, doa seseorang di kalangan kamu itu tentu akan dimakbulkan selagi mana dia tidak mengatakan aku dah doa dah tapi Allah tak bagi pun. Itu saya sebut tadi, kan. Ada ketikanya tuan-tuan, doa kita ni segera Allah bagi. Tuan-tuan mungkin pernah lalui, saya pun mungkin pernah lalui. Saya dulu mula-mula balik belajar, saya dah cerita dah dulu. Saya naik motor orang bagi, motor kapcai biasa je. Saya tak pandai isi minyak. Jadi minyak yang ada tu saya bawa sampai kat highway ni, mengajar kat Kota Damansara ni. Ada rumah orang. Tengah jalan minyak habis. Dan saya doa, ya Allah, macam mana aku nak tolak motor ni, ya Allah, bantulah aku. Tiba-tiba berhenti lori. Lori itu memang lori bawa motor.
Jadi saya tengok lori tu macam mana nak angkat motor naik atas. Rupanya ada kayu dia. Dia letak dia kata, Haji mari saya bawa pergi stesen minyak. Dia bawa saya sampai dekat Shell sini. Shell sini. Ada Shell kan? Isi minyak. Maknanya pernah ketika-ketika tuan-tuan kita doa, time tu kita doa, time tu kita dapat. Allah Ta'ala bagi terus. Ada. Tapi ada juga benda yang kita doa lama-lama tak dapat-dapat. Contohnya orang kahwin lama tak dapat anak. Ya Allah, berikan aku rezeki zuriat. Ya Allah, berikan aku anak zuriat. Tapi dah 8 tahun kahwin, 10 tahun kahwin, Allah tak bagi-bagi. Syarat dia jangan putus asa dan jangan sebut aku dah doa dah banyak kali dah, Allah tak bagi pun. Jangan macam tu. Kerana dalam hadis ni Nabi SAW menyatakan bahawa Allah pasti akan beri, Allah pasti akan makbulkan selagi mana dia tak kata da'autu falam yustajabuli. Kalau terjemah bahasa kita ni apa? Aku dah doa dah, Allah tak bagi pun. Macam tu. Jangan. Sebab saya ada kawan seorang yang memang dia kahwin lama, 8 tahun tak dapat anak. Tapi dia tak berhenti berdoa. Saya ingat 10 tahun lepas kahwin baru dapat. Tapi rasa-rasanya kalau tengah-tengah tu dia kata dah lah, berhenti dah doa, tak dapat-dapat pun. Kalau rasa dia doa, dia cakap macam tu, memang Allah tak bagi dah. Tapi saya rasa orang ni, sahabat saya ni, dia terus juga doa, sampai dah ambil anak angkat, ya. Dia rasa tak ada harapan dah dapat anak. Tapi lepas 10 tahun baru dapat. Allah Ta'ala bagi rezeki tuan-tuan, kita tak tahu bila, ya. Bila saya tengok-tengok balik, rupanya ada seorang tu, sebab apa? Mungkin masa tu dia belajar dengan isteri dia, dua-dua belajar sampai dapat PhD. Lepas habis PhD baru dapat anak. Kalau dapat anak awal-awal, mungkin ini kata-kata mungkin. Mungkin kalau dapat anak awal-awal terganggu macam mana urusan dia nak belajar begini. Akhirnya mungkin tak dapatlah capai apa yang dia nak tu. Jadi Allah Ta'ala bagi selesai. Kau belajar sampai PhD, suami isteri dapat PhD, tup dapat anak. Banyak pula tu, 4 orang. Jadi jangan putus asa. Jangan berhenti berdoa ataupun jangan meremehkan. Da'autu falam yustajabuli, ya. Falam yustajabuli. Aku dah doa dah, ni Allah tak bagi pun. Okey. Ada masa sikit lagi, kita tengok hadis yang berikutnya. Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Dia kata, la yazalu yustajabu li 'abdin ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahmin ma lam yusta'jal. Bukan ma lam yasta'jil. Yusta'jal maksudnya yasta'jil. Qila ya Rasulullah mal istijal? Qala yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yastajibu li fayastahsiru 'inda dhalika wa yada'u du'a. Okay. Masa hadis ni Rasulullah SAW bersabda, seorang hamba itu tentu akan dimakbulkan doanya selagi mana dia tidak berdoa yang mengandungi makna dosa. Maksud dosa, maksudnya apa tuan-tuan? Kita jangan doa pada perkara yang maksiat. Ya Allah, kurniakanlah aku kontrak untuk membekal supply arak. Contoh itu memang benda maksiat. Ya Allah, kau berjayakanlah kelak malam aku ni supaya maju. Itu tak boleh. Benda terang-terang maksiat tak boleh. Ya Allah, aku telah buka disko ni, ya Allah, ya, aku buat sembahyang hajat ni, moga-moga disko ini menjadi disko yang paling maju di Kuala Lumpur. Tak boleh. Tu doa-doa perkara yang berkaitan dengan maksiat tak boleh, atau doa yang berkaitan dengan memutuskan silaturahim. Contoh, ya Allah, kau jauhkanlah adik kandungku ini daripada aku. Sebab apa? Aku bergaduh dengan dia. Aku tengok muka dia menyampah. Ya Allah, kau jadikanlah dia ni pun jangan nak baik dengan aku. Doa macam tu tak boleh. Selagi tak ada perkara dosa atau memutuskan silaturahim, insya-Allah apa saja doa-doa yang baik Allah Ta'ala akan makbulkan, ya. Allah Ta'ala boleh makbulkan doa kita. Atau dia kata orang yang istijal, atau dia kata malam yasta'jil, selagi mana kita tak tegur pegapah. Okey, apa makna tegur pegapah? Sahabat tanya, mal istijal ya Rasulullah. Tegur pegapah tu macam mana wahai Rasulullah? Okey, jadi baginda pun menjawab,
apa nama ni? Seseorang itu berdoa, sesungguhnya aku telah berdoa dan berdoa, namun sampai saat ini aku tidak melihat doa aku dimakbulkan. Ya, lalu aku tidak mahu lagi berdoa. Nabi cerita, ada orang jenis dia minta doa yang sama berkali-kali, dia tengok Allah Ta'ala tidak perkenankan, dia kata dah aku tak mau doa dah. Yang orang macam ni memang tak dapat. Sebab saya dah sebut banyak kali tuan, walaupun bukan tajuk hadis berkaitan doa, dan dalam sebelum ni pun kita pernah cerita, ada kalanya tuan-tuan Allah Ta'ala lebih tahu benda apa perlu bagi, apa benda yang tak boleh bagi. Kita dengan anak-anak kita pun sama. Macam saya kan, anak-anak ni kadang pergi kedai, kita nak beli roti, nak beli makanan, dia nampak ada belon sabun tu, belon yang sabun tu yang tiup kan, kita pun belilah untuk dia. Dah seorang nak, yang tu pun nak, belilah 3-3 dapat, naik kereta. Masuk dalam kereta tuan-tuan, dia buat apa? Dia curahnya sabun tu. Kita beli RM7, botol besar, dia curah dia. Ayah nak beli baru, tak sakit hati kita kan, dok main sabun, belon sabun tu habis. Jadi kita ni tahu, lain kali dia minta, tak payah bagi. Pasal kita dah tahu, dia dapat, dia kalau dapat, dia membazir, dia buang, ya, beli pistol. Baru masuk dalam kereta, tak sampai rumah pistol dah patah. Kita beli RM15 pistol, tak masuk rumah lagi dah patah lah dalam kereta. Dok main berubah-ubah patah. Jadi kalau anak kita jadi macam ni, dia minta kita bagi, dia minta kita bagi, habis tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala Al-Alim, Al-Khabir. Dia lagi tahu pasal kita ni. Kita minta itu, kita minta ini, dia tahu. Kalau dia bagi, kita jadi macam mana? Mungkin kalau bagi kita kesenangan, beri kita macam-macam, beri pangkat, beri apa kedudukan, kita jadi sombong. Kita minta benda tu, dia tak bagi. Aku tahu engkau ni kalau aku bagi kan jadi lain macam. Allah tak bagi. Bukan maksud Allah Ta'ala tak makbulkan doa kita, maknanya Allah Ta'ala hindarkan kita daripada perkara lain yang lebih mudarat. Contohnya bila kita minta, ya Allah naikkan aku pangkat, ya Allah beri aku duit yang banyak, rezeki yang melimpah-limpah, dia bagi kita, kita jadi sombong, kita jadi takabur, lalu Allah murka pada kita. Mana kita nak? Tentu kita nak redha Allah. Jadi doa itu dimakbulkan dalam bentuk yang lain, dalam bentuk redha. Walaupun kita minta tak dapat, tapi Allah redha kita dengan hal keadaan yang kita ada. Itu antara inilah. Ataupun isti'jal makna apa tuan-tuan? Seseorang itu berdoa, dia terlalu khusus. Ulama ada sebut benda ni. Khusus ni macam mana? Contohnya dia minta, ya Allah berikan aku duit, ya, RM3,000. Aku nak pakai hari ni juga. Kalau boleh sebelum pukul 1 tau. Sebab pukul 2 ni nak jumpa orang. Jangan doa yang terlalu spesifik macam tu. Ya Allah lapangkan aku, ya Allah senangkan urusanku, tak apa. Tapi terlalu spesifik sangat. Ya Allah Tuanku, ni aku ni ada duit nak buat bayar down payment ni, nak beli motor ni. Kalau boleh cepat sikit Dia benda-benda macam tu termasuk dalam maksud istiqjal. Ya, kita memaksa Allah supaya ikut kehendak kita. Sepatutnya adab kita dalam berdoa ialah kita sebut saja apa yang kita hajat dan terpulanglah pada Allah Ta'ala dengan kebijaksanaannya macam mana dia nak bagi pada kita. Okey tuan-tuan, ada masa lagi 3 minit. Satu hadis lagi akhir. Dilihat hadis riwayat Jabir bin Abdullah, Imam Muslim meriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah, katanya bahawa Rasulullah SAW bersabda, la tad'u ala anfusikum, janganlah kamu doa kecelakaan untuk diri kamu. Ya Allah matikan aku, ya Allah. Jangan doa benda yang keburukan untuk diri kita. Wala tad'u ala auladikum, jangan doa yang buruk-buruk kepada anak-anak kamu. Ada orang setengahnya marah ke anak dia, ya Allah kau ambillah nyawa anak aku ni, ataupun ya Allah kau balaskanlah anak aku ni derhaka. Jangan doa yang buruk-buruk pada diri, pada anak-anak kamu. Wala tad'u ala amwalikum, jangan doa yang buruk-buruk kepada harta benda kamu. Wala, dia kata, la tuwafiqu minallahi sa'atan yus'alu fiha ata fayastajibu lakum. Okey. Kerana boleh jadi doa kamu itu bertepatan dengan waktu yang mana Allah Ta'ala nak perkenankan, lalu dikabulkan, sehingga apa yang kamu mohon itu dikabulkan. Jadi kalau kita doa yang buruk-buruk, ya Allah kau matikanlah aku dah tak mau hidup dah ni. Kalau masa itu Allah makbulkan, kita mati. Sedangkan kita mati dalam keadaan yang tak baik, yang masih lagi tak cukup amal. Jangan doa yang buruk-buruk, berbanyakkan doa yang baik-baik saja. Wallahu ta'ala a'lam. Baik tuan-tuan,
sikit, seminit saja tuan-tuan. Kita nak masuk bulan Ramadan. Saya ada berjual buah kurma lah, bukan jual dalam masjid, jual di luar. InsyaAllah tuan-tuan kalau nak bantu, saya ada kawan-kawan yang terjejas pendapatan, dibuang kerja, saya usahakanlah perniagaan jual kurma dan jual produk sarapan, cereal. Kalau tuan-tuan nak bantu, insyaAllah bolehlah bantu untuk membeli selepas solat isyak nanti, insyaAllah. Itu saja, pendek je. Kalau iklan panjang-panjang orang marah. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.